Lembaga Pemasaran Pertanian Persekutuan Farma bakal menambah baik program usahawan motosikal tiga roda atau M3R bagi melahirkan lebih ramai usahawan baru khususnya dalam kalangan B40. Menerusi bajet 2018, sebanyak RM10 juta diperuntukkan bagi pembangunan motosikal tiga roda ini. Menurut pengerusinya Tan Sri Badruddin Amiruddin, sehubungan itu program M3R akan diperluaskan kepada usahawan peruncitan, penjaja agro makanan serta peraih hasil pertanian. Cadangkan supaya motosikal roda tiga ini juga diubah suai untuk dijadikan peringkat awalan untuk mereka menuju ke food truck, lepas itu menjadi usahawan mempunyai restoran dan sebagainya. Jadi ini di peringkat awalan. Program M3R yang telah dilaksanakan sejak 2009 berjaya melahirkan seramai 575 usahawan dengan nilai jualan lebih RM135.3 juta. Malah program ini telah meningkatkan pendapatan usahawan secara purata sehingga RM5,000 sebulan. Beliau berkata demikian kepada pemberita selepas merasmikan seminar cabaran dan strategi memartabatkan pasar tani menuju TN50. Seminar berkenaan melibatkan 300 pegawai dan urus setia pasar tani.